Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kita akan belajar tentang ayat songsang. Objektif pada hari ini, di akhir pengajaran dan pembelajaran, murid dapat memahami dan membina ayat songsang mengikut konteks dengan betul. Apa itu ayat songsang? Ayat songsang ialah ayat yang susunannya berlawanan dengan ayat susunan biasa, iaitu predikat mendahului subjek. Maknanya, ayat tu dimulai dengan predikat kemudian diikuti dengan subjek. Lihat tips di bawah. Predikat terdiri daripada kata kerja, buat apa, tempat, bagaimana dan objek. Manakala subjek terdiri daripada apa atau siapa. Di sini kita dapat lihat ayat songsang dimulai dengan predikat kemudian diikuti dengan subjek. Contoh ayat 1. Dalam ayat susunan biasa, kek itu sangat enak. Kek itu merupakan subjek. Sangat enak merupakan predikat. Dalam ayat susunan biasa, ayat didahului dengan subjek, kemudian diikuti dengan predikat. Manakala ayat susunan songsang pula, lihat ayat susunan songsang kat bawah. Sangat enak kek itu. Sangat enak merupakan predikat. Kek itu merupakan subjek. Jadi dalam ayat susunan songsang, ayat didahului dengan predikat kemudian diikuti dengan subjek. Kita lihat pula contoh ayat 2. Dalam ayat susunan biasa, kuih muih itu di atas meja. Kuih muih itu merupakan subjek. Di atas meja merupakan predikat. Dalam ayat susunan biasa, ayat didahului dengan subjek kemudian diikuti dengan predikat. Manakala ayat susunan songsang, ayat didahului dengan predikat kemudian diikuti dengan subjek. Lihat contoh, di atas meja kuih muih itu. Di atas meja merupakan predikat. Kuih muih itu merupakan subjek. Ingat ya murid-murid, dalam ayat songsang, ayat songsang ayat yang dimulai dengan predikat kemudian diikuti dengan subjek, iaitu predikat di awal ayat kemudian diikuti dengan subjek. Cikgu ulang semula. Subjek terdiri daripada apa atau siapa, manakala predikat terdiri daripada kata kerja, buat apa, tempat, bagaimana dan objek. Baiklah murid-murid, sampai di sini saja. Cikgu harap murid-murid faham pembelajaran kita pada hari ini. Sekian, terima kasih.